Assalamualaikum, saya Malaysia Madani. KPDN menambah stok bekalan keperluan sehingga 30% sebagai persediaan bencana banjir. Timbalan menterinya Dr. Fauziah Salleh berkata, lesen khas kepada pemborong juga sudah dikeluarkan. Sekiranya banjir berlaku, kita punya bekalan tak boleh sampai, ya, terputus oleh kerana banjir. Daripada awal lagi, I think dah 2 months ya, KPDN bersedia dengan mengeluarkan apa untuk orang kata lesen peruntukan tambahan 30% kepada pemborong-pemborong. So, insyaAllah itu persiapan banjir kita and we are ready. Polis menasihatkan orang awam sentiasa berwaspada susulan bencana banjir. Ketua Polis Kelantan, Datuk Mohd Yusof Mohd berkata, mereka yang kebiasaannya membuat tinjauan paras air sungai, terutamanya perlu lebih berhati-hati. Menurutnya, penduduk tempatan menjadikan amalan memantau paras air sungai itu sebagai acara tahunan di musim tengkujuh. Antara tumpuan orang awam adalah Sungai Kelantan di Tambatan Diraja, Kota Baru. Beliau mengingatkan orang awam tidak membawa anak kecil semasa membuat tinjauan. Selain itu, mereka diingatkan tidak menjadikan bencana banjir sebagai pesta bermain air. Mereka terdedah bahaya dihanyutkan arus dan kemungkinan digigit haiwan berbisa dalam air. Pemantauan berterusan dilakukan pihak polis di sekitar kawasan Batu 16, Jalan Batu Pahat Mersing, Keluang yang dilaporkan dinaiki air banjir. Ketua Polis Daerah Keluang, ACP Baharin Muhammad Noh berkata, pemantauan dilaksanakan bermula dari pukul 9.30 pagi hingga selesai. Anggota bertugas turut ditempatkan di kawasan berkenaan bagi tujuan kawalan laluan lalu lintas. Selain itu, jalan utama menghubungkan Keluang ke Mersing di Batu 17 juga dinaiki air. Dalam masa sama, pihak polis turut melakukan pemantauan di jalan raya bermula dari Batu 18 hingga ke Batu 29 Jalan Batu Pahat Mersing. Jajaran laluan rel Pantai Timur ECRL selamat dan bebas banjir. Malaysia Rail Link MRL memaklumkan reka bentuknya dibina dengan struktur lebih tinggi daripada paras banjir. MRL dalam satu kenyataan memaklumkan lokasi terlibat banjir di sepanjang jajaran ECRL di negeri-negeri terlibat sudah dikenalpasti sejak awal pembangunan. Reka bentuk optimum mengambil kira aspek teknikal, nilai kejuruteraan dan risiko banjir di kawasan-kawasan tertentu di sepanjang jajaran 665 km. Pada masa sama, reka bentuknya mengambil kira kadar hujan 100 tahun dan 20% pembangunan guna tanah pada masa hadapan sebagaimana ditetapkan Jabatan Pengairan dan Saliran. Sebanyak 155 buah kenderaan diperiksa dalam ops bersepadu kenderaan perdagangan di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Gopeng Kampar malam tadi. Pengarah Keselamatan Negeri Muhammad Zawawi Zakaria berkata, daripada jumlah tersebut 61 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. Operasi bermula pada pukul 9 malam dan berakhir 12.30 malam disertai 9 agensi keselamatan antaranya Jabatan Pengangkutan Jalan, Jabatan Imigresen dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Operasi turut dihadiri pemangku Ketua Polis Perak DCP Zulkafli Sariat. Dan ini pula kemajuan kerja-kerja pembinaan infrastruktur rel projek sistem transit rapid RTS Link yang menghubungkan Johor Bahru, Johor dan Singapura mencapai 93%. Ia merangkumi pembinaan depoh penyelenggaraan RTS Link, stesen Bukit Cagar, Jejambat Darat dan Laut. Menerusi kenyataan media MRT Corp bagi kerja-kerja pemasangan rel turut mencapai kemajuan lebih awal berbanding jadual asal. Projek landasan trek itu akan diserahkan pengendali sistem transit rel untuk meneruskan baki kerja-kerja pemasangan mulai hujung tahun ini. Sekian berita semasa 4 dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasir Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.